بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahjihi wa ahtada bi hadihi wa stanna bi sunnati la yamiddin Amma ba'du Yang dihormati Tuan Pengurusi Tuan Pengurusi yang dimuliakan Al-Fadhi Tuan Imam Pengurusi Alian Takkuasa Masjid Bandar Pasir Mas Muslimin dan Muslimat para jemaah, para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Pada hari ini 7 hari bulan Rajab 7 hari bulan 7, 1444 bersamaan dengan 29 hari bulan 1 23 kita teruskan pengajian kita kuliah kita majlis ilmu kita di masjid kita ini yang menjadi agenda rutin adanya kelas-kelas pengajian tafaqquh din ulang kaji sirah nabi sallallahu alaihi wasallam memandangkan kita berada di bulan rajab Maka pihak masjid minta supaya kita ulang, mula ulang kaji Mungkin ada orang dah mula dah Ulang kaji Sejarah yang berlaku salah satu daripada sejarah besar Yang merupakan mu'jizat kepada Nabi SAW Iaitulah peristiwa Al-Isra wal-Mi'raj Dua ni satu nama Al-Isra wal-Mi'raj kita tak lewat ceramah merak saja dia jadi ambil separuh jalan dia ambil al-isra wal mi'raj isra dan mi'raj nah, dia panggil dua-duanya sekali di mana peristiwa besar ini Allah merupakan salah satu daripada mukjizat mukjizat nabi sallallahu alaihi wasallam di mana setiap nabi setiap nabi Allah beri pada mereka mukjizat apa makna mukjizat? Mukjizat ni maknanya perkara yang di luar daripada kebiasaan. Maknanya pada zaman tu tak ada orang yang boleh pergi Mekah ke Baitul Maqdis balik hari sama tidak mungkin. Kalau berlaku dah apa bila? Zaman Nabi Sulaiman dulu waktu dia ada Sulaiman dia ada jet sendiri, ada jet peribadi dia. Angin buat berjalan tapi zaman Nabi tak ada. Orang yang naik kereta, yang naik unta zaman itu Masih ratu syahrin, perjalanan sebulan pergi balik Barulah sampai Mekah ke Baitul Makhdi sebulan Maka Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Isra Tuan-tuan tanda surah Al-Isra ayat yang pertama A'udzubillahiminasyaitanirajim سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير اللهم لا يعني إني panggil ilmu المتدبر kita perhati tengok kepada satu ayat ni saja sudah cukup untuk membincangkan mukjizat yang besar ini Allah Taala mula dengan subhana maha suci Allah ulama tafsir ulama tadabbur kata bila Allah Taala mula dengan maha suci zatnya bermakna di sana ada benda besar yang berlaku apa benda besar berlaku Iaitulah peristiwa Isra' Merah ni tidak diterima oleh akal puak-puak kuris yang kafir pada masa itu. Macam-macam tuduhan dia akan buat. Dia kata macam-macam kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka Allah nafikan Nabi seorang pembohong Nabi seorang yang tak betul cerita Nabi tu reka-reka dongeng tak sebab Tuhan kata subhana maha suci Allah yang pilih Muhammad ia lantik Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi sebagai rasul Allah taala inilah asra yang memperjalankannya maknanya kalau kata nabi berjalan sukalah orang nak terima tapi kalau kata Allah yang menjalankan Allah yang memperjalankan Allah yang bawa dia apa yang peliknya Allah Ta'ala buat makhluk ini Allah Ta'ala buat langit dengan bumi yang begitu besar nak bawa Nabi SAW satu malam berjalan daripada bumi ke langit tak boleh. Dia tak kata tak boleh. Maka itu sebab dimula dengan kalimah Subhana Maha Suci Allah. Jadi bila Tuhan kata Maha Suci Allah, kita sebagai seorang beriman kena ambil berat. Kena ambil perhatian besar bahawa ayat ini Allah Ta'ala nak sebut kepada kita peristiwa besar yang berlaku kepada siapa? asra bi abdihi dengan hamba dia di sini pun waqafat ulama tadabur berbincang tentang apa rahsia kenapa Allah sebut bi abdihi dia tak sebut bi rasulihi wala bi nabiyhi sedangkan di antara nabi jawatan yang dipanggil oleh Allah Azza wa Jalla dalam Quran ya ayyuhan nabi ya ayyuhar rasul tapi dalam ayat ini dia tak sebut bi nabiyhi ataupun asra bi rasulihi la Allah Taala sebut bi abdihi dengan hamba-nya kenapa ha, maka para ulama mengatakan maqamul ubudiyah Makam kedudukan al-ubudiyah itulah kedudukan makam yang tertinggi maka Allah Swt nak letak kedudukan Nabi sebagai hambanya yang dikasihi hambanya yang dibawa pada dalam perjalanan ini iaitu hamba Allah Taala dia panggil orang yang sangat mengabdikan diri kepada Allah Azza Wajalla yang tidak berbelah bagi jadi kita kata makam al-ubudiyah itu makam yang tertinggi. Karena itulah Allah gelarkan hamba dia Dia tak gelar Nabi dan tak kenal Rasul Laylan Mana ada Quran buka tengok dalam, dalam apa ni Dalam hepo kita tu Supaya kita nampak Satu ayat ni Boleh katakan lengkap perbincangan dia Tentang Isra Ada pun Mi'raj tentang naik ke langit Allah Ta'ala sebut dalam surah Surah An-Najmi La ayat 18 laqad raa min ayati rabbihil kubra ada tu lagi tapi ini untuk isra asra mana berjalan malam sebab tu dia kata asra asra mana berjalan malam mana malam tu daripada maghrib sampai subuh mana tempat kita ni mana kalau kita kata oh, malam ni kita nak nak isra untuk bahasalah nak isra macam nabi jadi kalau kata malam ni kita nak isra Bermakna pada jemaah sekalian kita nak berjalan malam Nak pergi mana tu Saya pergi kuala lupa macam tu Macam orang-orang okay, okay, sahabat-sahabat kita Yang dari tu Isra semua dia tu Nah, ha, ah, Dia malam isra Isra berjalan malam Itu maksud isra Tapi kalau kata isra dalam istilah yang ada di sini Maknanya khas perjalanan Mekah Baitul Maqdis Kemudian Allah sebut Laylan Orang ngaji bahasa Arab dipanggil nakirah lailan satu malam. Malam mana? Malam mana yang tidak penting bagi Allah SWT nya Kalau penting Tuhan sebut dah malam tarikh sekian-sekian. Tapi dia sebut lailan satu malam. Kenapa? Tuan-tuan tengok dalam kitab sejarah, Al Imam Nawawi rahimahullahu taala Imam Nawawi dia sebut tiga kali tiga tempat dalam sejarah dalam buku dia tarikh Isra Mikraj dalam syarah sahih muslim Imam Nawawi kata Isra Mikraj ini berlaku pada Rabiul Akhir dalam kitab dia Raudatul Talibin dia kata berlaku pada 27 Rajab yang masyhur kita duk duduk hafal lah ni 27 Rajab dalam kitab dia Fatawa An-Nawawi 27 Rabiul Awal. Nah, itu dia panggil sebab itulah Allah Taala lailan satu malam. Malam mana? Tidak dapat ditetapkan. Kalau penting tarikh sudah pasti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bila berlaku. Tapi Nabi tak royak. Peristiwa itu berlaku. Kalau tuan-tuan nak panjang sikit lagi, tapi habis masalah tak perlu rasanya. Dalam kitab Ar-Rahiq Al Al-Makhtum, Ar-Rahiq Al Al-Makhtum, kitab yang masyhur tentang sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan tak -tuan usah baca semua panjang. Tiga bulan tak habis lagi. Ambil bab Isra Mi'raj. Nah, mana kita ambil Babul Isra wal Mi'raj. Sepanjang bulan ni kita murajaah tu, kita baca tu. Dia kata ikhtal uktulifa fi ta'iyini berbezanya pandangan ulama nak mencari malam mana malam mana bila tahu mana berlakunya Isra Mi'raj banyak sekali dia bawa di sini tiga enam pandangan kita kata wallahu alam yang penting bagi kita nya kita nak tadabbur ayat Quran Tuhan kata lailan satu malam Hai, kalau macam tu kita tak percaya lah Isra Mi'raj la nasul Quran Asrabi Abdihi kalau orang tak percaya bermakna dia tolak Quran. Tidak boleh. cuma yang kita katanya lailan tu malam mana? Kita kata malam yang berlaku peristiwa tersebut wallahu alam. Itu yang paling. Tapi adalah al-sirah sebut tadi beberapa tarikh yang ada kita mengatakan itu tarikh. Baik. Jarak dari mana? Ini al-Quran ni pendek. Quran ni bukan buku cerita. Nak jadi cerita panjanglah. Oh Panja panjang-panjang itu ada dalam hadis yang panjang yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang peristiwa Isra Mi'raj. Tapi ada lagi banyak lagi kitab-kitab atau buku-buku yang ditulis oleh orang lain yang bercampur aduk abi -adu cerita yang betul, cerita yang yang pelik Israiliyat lah apa macam cerita, kita mengatakan kena hati-hati dengan kitab-kitab yang ditulis tentang Isra Mi'raj sebab banyak tokoh tambah yang perlu kita murnikan supaya masyarakat boleh menerima yang jelas yang sahih tentang sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Taala buat jarak. Minal Masjidil Haram ila al Masjidil Aqsa. Daripada Masjid Haram kepada Masjid Aqsa. Apa mana Masjid Aqsa? Ah, ha, siapa dia tahu malam ni? Mana ada? Bawa hadiah kedah. Apa makna ada yang mana Masjid Aqsa? Anda ramai nak jawab tu, saya dah. Masjid Aqsa apa mana? Ya. Palestin. Itu tempat dia. Mana Masjid Aqsa? Ha ni kita baca ayat Quran ni, satu ayat ni insya-Allah kita keluar dengan ilmu uh, Tadaburnya tadabburnya dengan ilmu tentang kepahaman. Aqsa mana hak jauh? Itu mana Aqsa? Masjidil Haram ila Masjid Aqsa, masjid yang jauh. Ulama tadabbur dia perhati sebabnya Masjid Aqsa ni bukan nama dia. Nama dia Masjid Aqsa ni nama asal dia Masjid Ilya Ilya Dalam kitab-kitab di Huk dulu Di Palestin betul lah Jawapan tu betul Di Palestin sahih tapi nama dia tu Aqsa makna masjid yang jauh. Jadi para pemerhati pengkaji sirah mengatakan itulah balaghatul Quran. Allah sebuah hak jauh. Kenapa? Sebab akan ada sebuah masjid lagi yang dekat dengan Mekah. Masjid tu belum ada, belum wujud. Bila masjid ini wujud, insya-Allah selepas 3 tahun akan datang. Masjid mana? Masjid mana akan jadi masjid dekat? Masjid? Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila bila masjid jauh mana ada akan ada masjid dekat dengan Mekah? Dekat ya Mekah ni. Mekah dengan Madinah lebih kurang 430 km. Maka marilah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis Nabi kata la tusyaddur rihal illa ila thalathati masajid. Jangan kamu niat mengembara kerana ibadat. Aku nak mengembara kerana ibadat kecuali kepada 3 buah masjid saja boleh. Masjid yang pertama Masjid Haram. Berapa pahala Masjid Haram? Sekali kita semayang Berapa pahala? Berapa? Seratus ribu ha, Kena sebut sudah Seratus ribu Pahala gandaan Bukan bukan menjadi Peganti tak boleh Ni ada orang cerdik Lagi Mekah Dia duduk Mekah sebulan dia kali-kali-kali, oh banyaknya aset dia. Balik-balik Mekah pakai tak semaya, dia kata banyak dah lebih. Lebih dah, lebih dah, lebih dah cukup dah kata-kata ni jenis orang tak puk lah kata. Nah, mana ada orang percaya lah kata. gandaan 100 seratus ribu banyak pahala baik soalan yang kedua 100 ribu tu para ulama kata dalam masjid haram ke semua tanah haram ya semua tanah haram tanah haram ni keluar saya 500 500 km persegi Hak duduk dalam tu semua boleh pahala 100 ribu belaka. Alhamdulillah. Anda ingat waktu anak belajar dulu. Musi haji ni kita jadi penterjemah kepada syekh. Syekh ceramah kita terjemah. Anak pergi ceramah di Majid Jin Kenal Majid Jin Mekah tu kan. Hak situ tu romongnya daripada Indonesia. Sudah ceramah dia tanya Bapak mau tanya. Kita pun cakap syekh. Syekh kata tanya soalan. Dia kata pak solat di sininya berapa? Solat di masjid jin. Saya so, kata sama satu ribu. Oh satu masjid pun sini. Alhamdulillah. Ha, kata ada benda buat ni. Kata kenapa pak? Oh capek mau ke haram. <laughs> ha, lepas ni tak pergi masjid dah beri. Apakah bayar situ? Ha, atau silap juga. Ada juga benda-benda tak boleh bagi tahu semua orang okay, ni. Kata, Jadi hilang semangat lagi. Okay. Dia kata solat di seratus ribu kenapa mau masjid masjid haram? Jadi cerita ni terbawa-bawa juga kepada jemaah haji kita. Agama juga jemaah haji yang tak pergi maji haram. Duduk semaya di hotel sebab 100 ribu pun di sini. Kita kata payah juga nak motivasi ni. Nak tak kata 100 ribu. Majoriti ulama kata 100 ribu tak kata kita nak kata dak masjid alat. anak pun duduk fikir nak jawab macam mana supaya masyarakat ni boleh buka buka hati, buka semangat nak pergi masjid haram. Kita pun Kata tuan-tuan naik kapal terbang ni pernah kau tidak sekali sekala duduk di bahagian depan. Kapal terbang hok hok comel lah, hok sabsa ni. Jangan kapal terbang air Asia tu tak jadi. Ah dia kata ada sekali duduk dia tu. Berasa lagu mana? Eh, kursi dia boleh buat kate. Mula-mula naik lagi, kalau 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 fly hok kapal terbang Arab Saudi tu buat mari kahwa Arab tu dengan wah tamah hok sedap. Kita duduk belakang tengok alah puas mitah nak boleh buat siapa air dah. Nah, kita kata itulah bandingan yang simple. Hok ni masuk berjalan daripada hotel satu kilometer nak pergi Masjid Haram. Berapa langkah kita telah mengambil pahala? Berapa langkah? Ha, Ada kira. Lo ni kada pasal jenis je. Hok je hok bila langkah ada ke? Okay? Ha, beli je tu tengok. Tapi kalau tak beli pun tak ada masalah. Mengapa malaikat tulis dah. Cuma kita ni kadang-kadang nak ngira juga jaga-jaga dah nak, nak ambil juga maklumat tu. Satu daripada masjid daripada rumah ke Masjid Haram kita kata seribu langkah. Masya-Allah. seribu langkah kali seratus ribu berapa pahala? Bukannya pergi masjid pasal mah. Ah, banyaklah. Masuk Masjid Haram etikah. Etikah di Masjid Haram bukan masjid qaryah kita. Dua dapat. Dalam hadis Nabi kata Nabi kata apa? solat dengan jemaah yang ramai lebih afdal daripada jemaah ah, solat dekat rumah jemaah yang tak ramai ni jemaah masjid haram berapa juta orang sembahyang ha dia tempat dia ustaz insyaallah kita pergi masjid lah ha jadi nak no, semua tu dipanggil angka motivasi tengok nabi sebut la tusaddur rihal jangan kamu mengembara berjalan nak pergi cari apa ni ibadat kecuali tiga buah masjid oh Masjid yang kedua, Masjid Madinah. Masjidi. Nabi sebut dalam wa masjidi hadza, masjid aku ini. Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam berapa pahala? Seribu tapi lain. Tak sama dengan Masjid Haram. Pahala Masjid Nabi seribu itu bila? Dalam masjid saja. Dalam bangunan masjid. Ha, ramah kita duduk luar ni lagu mana ustaz? Orang kata nak buat lagu mana? Mari jauh-jauh nak pergi jadi jaga masjid. Minta maaf lah kalau ada salah terjaga dah belum ni. Tak masuk dalam masjid. Masjid kosok kalau kita ni masjid pergi awal ke masjid. Masuk dalam dulu. Kalau betul-betul penuh, full, mana penuh semua ti. Tak ada tempat rasa ruang. Melipuh sampai keluar. Ketika itulah ulama Madinah, Syekh, Syekh Muhammadul Amin Al-Shankiti Rahimahullah Ta'ala. Ketika itu orang tanya dia, Syekh, kalau masjid penuh, melimpah keluar, nak masuk tak boleh. 100 seribu tu mengalir keluar ke tak mengalir? Sedap juga dia. Dia kata zalika Rahmat Allah Taala luas. Mana kalau masjid penuh dalam keluar insya-Allah 1000 itu mengalir juga keluar. Tapi kalau dalam kau awak duduk luar, mau ambil satu je tak boleh masuk dalam. Hati-hati tu tuan-tuan, jangan duduk buat, buat apa ni, perangai jaga masjid jangan. Kita pergi masuk masjid. Yang ketiga, Masjid Aqsa. Masjid Baitul Maqdis. Berapa pahala sana? Berapa? 500 Jadi Tiga buah masjid ni Kenapa Nabi sebut Tiga buah masjid Masjid dia, Masjid Haram Masjid Aqsa Ada lagi masjid oh ada kelebihan Di Madinah, Masjid Qobak Tuan-tuan lagi maya Masjid Qobak Berapa pahala maya Masjid Qobak Ha, ingat mahu lek kata sedap. Ni ada setengah orang ni sombong. Hak sombo ni hak biasa hak hebat, hebat-hebat lah Ana waktu jaga jemaah haji. Tuan, kita nak pergi melawat Masjid Kobak ni. Oh lah ustaz, saya ada 10 kali mari Madinah tak payah. Eh kata agah dia ni. kita pun tak kata apa kita kita dengan orang tua hormat. Lah ni jadi orang tua kita ni mula muda tak dia nak apa. Pada kita ceramah. Nabi SAW setiap minggu Bukannya 10 kali mari Madinah Dia duduk di Madinah 10 tahun Setiap minggu Nabi kita berjalan ke Quba Ataupun naik kenderaan Lish sebab apa? Nabi kata apa? Siapa dia salat di rumah, ambil wuduk di rumah dia, dia niat keluar daripada rumah nak pergi ke Quba, Allah Taala bagi salat di sana, dia dapat pahala sekali umrah. Sekali umrah tak payah sakit betis. Eh, umrah nak boleh ke sekali umrah. Kita hok lama-lama ni, hok ahli-ahli jogging ahli apa ni, tak ada masalah bagi dia. Nah, kita hak acah hak curah atas kepala dah ni. Nak boleh sekali umrah berasa berasa lagu mana? Ai tak kau agak betih juga dah. Giko bak dua rakaat pahala sekali umrah. Dia duduk perhati tengok esok besi ustaz bila nak pergi umrah uh, kau bak ulat bagi tahu. Masyarakat ni dia dia bukan sombong dia tidak tahu kelebihan. Tapi Nabi SAW sebut tiga buah masjid ni saja. Sebab apa? Sebab tiga buah masjid ini dibina oleh uh, tapak pemilihannya dipilih oleh Allah Azza wa Jalla melalui wahyu ataupun cara yang tersendiri. Ha, cerita masjid ni tak, tak ada siapa masjid Aqsa ni. Kau nak dengar? Nak dengar cerita ni? Termasuk dalam mukadimah Isra Mi'raj bagi ayat. Tak apalah. Masjid Baitul Maqdis dibina oleh siapa? Eh, maaf, kita ambil Masjid Haram dulu sebab Masjid Haram yang paling tua sekali. Orang okay, tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, uh, masjid, masjid mana yang paling dibina? Nabi kata Masjid Mekah. Masjid Haram. Kemudian baru Baitul Maqdis, beza beberapa puluh tahun dua tu. Masjid Mekah, Masjid Haram dibina oleh siapa? Siapa dia ke? Engineer, arkitek, hok jutari tapak, Masjid Haram. Siapa dia? Ha? Nabi? Nabi Adam. Lagi? Ha. Ada riwayat kata Nabi Adam. Tapi hak dalam Quran Tuhan sebut siapa dia? Wa iz bawana li Ibrahim ma kana al Aku dah tunjuk pada Ibrahim di manakah tapak nak bina Masjid Haram. Mana kalau tuan-tuan baca dalam buku sejarah Mekah Anak tulis tu kalau orang nak pergi Mekah, Madinah Beli buku Nama dia Makkah Mukarramah Dengan Madinah Menerang kelebihan sejarah Baca buku tu InsyaAllah ada maklumat lah Walaupun ringkas Ibrahim Mari bina Tapak dia Allah tunjuk Ni Sini Bawa nak Waiz bawa nak Li Ibrahim makan baik mana Tuhan tunjuk dia, Sini buat sini Ibrahim tak payah memikir Panggil orang Mekah ada Panggil ad hoc Dia punya AJK Tak perlu apa dah ada. Dia jadi arkitek, dia engineer dengan anak dia siapa? Ismail. Dua nabi bina Masjid Baitul Maqdis. Ya, maaf, Masjid Haram Mekah. Masjid Madinah? Ya maaf, Masjid Aqsa dulu, Madinah mai kemudian. Masjid Madinah dibina oleh siapa? Nabi Nabi Daud dan anak dia Sulaiman. Dua nabi. Masjid Mekah, Masjid Madinah dibina oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada lagi nabi lain tu la nabi ya ba'du tidak ada nabi sebelum nabi maka dibina oleh nabi sallallahu dengan para sahabat kerana itulah tiga buah masjid ni dibina dengan begitu besar kedudukannya dan mempunyai pahala gandaan yang cukup banyak baik para jemaah sekalian minal masjid haram ila al masjid aqsa mana ulama tadabbur kata ada isyarat akan ada masjidil adna masjid yang dekat dengan Mekah nama dia Masjid Madinah Alhamdulillah Masjid Madinah tu nama dia Masjid Nabawi ada juga kalau kot Melayu kita panggil Masjid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jumaah oh ni kalau beza nama sikit dia clear Masjid Nabi ke Masjid Nabawi ni ha, kata, dia, dia ada lah tu dia ada mana kita kata ni Masjid Nabi bahasa Melayu Al kalau kata Arab Al-Masjidun Nabawi Masjid yang dibina oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Maka tiga buah masjid Alladhi barakna haulahu Yang kami berkati sekitarnya Maknanya sekitar Baitul Maqdis Wa aknafi Baitul Maqdis Dan persekitaran Baitul Maqdis itu Diberkati oleh Allah Azza wa Jalla Dia panggil Bumi Syam Kenapa Bumi Syam ni Bumi diberkati oleh Allah Azza wa Jalla Kenapa? Sebab apa? Sebab di sanalah pusat dakwah peringkat antara bangsa pusat dakwahnya berpusat di Baitul Maqdis. Nabi Ibrahim duduk mana? Baitul Maqdis. Daud Sulaiman Baitul Maqdis. Cuma Nabi Musa dia pergi ke Mesir. Mesir ni dengan Baitul Maqdis taklah jauh sangat. Maknanya satu bumi itu diberkati oleh Allah sebab apa? Sebab ramai para nabi rasul berada di situ. Dan di akhir zaman nanti Baitul Maqdis juga menjadi tapak manusia akan berkumpul balik Ardul Mahsyar di sana. Dan nabi yang terakhir akan ke Baitul Maqdis siapa? Naam. Nabi Isa alaihi Bagi kita alhamdulillah pegangan kita iktikad kita Nabi Isa berada di langit. Dia akan turun di akhir zaman. Manakala Nabi Isa turun tu tak ada apa dah. Dia turun tiga serangkaian munculnya Imam Mahdi keluarnya Dajjal Nazal Isa bin Maryam Nabi Isa turun dan selepas daripada Nabi Isa dengan Dajjal ni orang panggil tak boleh bang Dajjal bang Nabi Isa dia cair koyak lalu ha, istilah orang kan dia panggil koyak mana dia tak boleh bang Nabi Isa itu kelebihan Nabi Isa AS kemudian Nabi Isa, bila Nabi Isa bunuh Dajjal Mari pula penyerang yang begitu ganas nama dia Ya'juj wa Ma'juj. Ini cerita akhir zaman. Yang pentingnya Allah Taala nyatakan objektif. Ini, ini ilmu Al-Quran ni pendek satu ayat, dua waris je tapi lengkap dengan objektif kenapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dibawa oleh Allah untuk asra berjalan linuriyahu min ayatina aku nak tunjuk pada dia sebahagian daripada tanda-tanda kekuasaan Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan dan puan-puan boleh bayangkan. Nabi terima wahyu. Nabi dengar tentang Allah. Nabi dengar tentang para anbiya yang terdahulu. Kalau kita tengok dalam kitab kita yang ada riwayat mengatakan bahawa berapa bilangan nabi. Nah, malam ni kita main kita murajaah fardu ain sikit boleh boleh jangan marahlah kalau tanya pun jawab jelah ya, ya, kalau tak boleh jawab tadi ya. berapa bilangan nabi eh 124000 ribu ha, ingat lagi itu dah belah-belah murajaah bila belah muraja tanya cucu berapa cucu ada ngaji pasti ingat tu tu ayah dia kalau tak apa ingat duduk kat cucu bicara coklat, tanya dia berapa bilangan nabi berapa bilangan rasul ha, bila-bila kita ingat balik seratus dua puluh ribu Rasul tiga ratus ada riwayat kata tiga belas ada kata lima belas maknanya Nabi duk dengar dengar Nabi Musa cerita berlawan Fir'aun dengar Nabi Nuh dengan kapal dia dengar Nabi Sulaiman dengan Jin Nabi SAW dia dengar semua cerita maka pada malam tu lah Nabi kita berkumpul dengan para ambiya alaihi wassalatu wassalam cuma khilah ulama tentang sebelum naik ke langit atau lepas turun Nabi kita salat dengan para ambiya yang, yang pentingnya dia jumpa dia jumpa dengan ruh dia para Nabi berkumpul dan Nabi kita naik langit jumpa pula dengan Nabi apa ni Nabi Tok dia Ibrahim dengan beberapa orang Nabi yang disebut nama dia yang paling penting sekali Pertemuan dia dengan Nabi Isa Nabi Musa AS Sebab apa pertemuan Nabi Musa ni kenapa Sebab Nabi Musa lah yang Menasihat Nabi SAW supaya Terima salat 50 waktu Jangan buat ruang lagi Bagi bicar semula Kalau agak-agak lah kita agak dulu Nabi Musa AS Waktu ruang 50 waktu tu Tuan tu cuba bagi. Ni ahli matematik belakon, aku cuba bagi. Li 24 jam satu hari satu malam kali dengan 60 minit jadi berapa ribu minit? Tengok. Tengok alat ngira tu ada tu. Eh, kau ingat dah? jaga matematik dah tak payah tanya lagi. Apa apa? 1440 minit. Ha. Bagi dengan 50. 50 waktu. Eh, kena bagi biar biar kita nampak. Ha? 28 minit ada sah Bila nak semaya? Waktu mana nak makan? Waktu mana nak tidur? 28 minit Allahu Akbar Allah. majik kita nak latih berapa tu bila? Ha. Semua kita kena semaya. Maka sebab tu Nabi Musa kata ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak mampu makmu ni tak mampu aku Bani Israel hok gagah perkasa apa tak ke? Umatmu lagi tak gerak mu pergi minta dengan Allah Taala minta kurang Allah Taala tahu dah benda ni akan berlaku minta kurang tapi itulah hikmah Allah nak beri peluang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya banyak kali ber, ber apa ni bertemu Allah azza wajalla banyak kali kita ni banyak tak? Ha, kita berdoa, tak dapat-dapat lagi. Ada atau tak ada? Setakat hidup ni, hak doa, hak paling lama sekali kita berdoa, Tuhan tak kabur lagi. Berapa tahu? Acah bicara mula. Kita minta nak satu benda, pergi mekoh dua kali dah berdoa, tak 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 kabur lagi. Ha, dua kali, tiga kali Ramadan dah lalu, tak kabur lagi. Ada dah lebih lama pada tu lagi. Sampai sepuluh tahun dah berdoa, tak kabur lagi Ada. Leish Kenapa Tuhan tak kabul lagi ha, di, di sinilah kat Para ulama mengatakan Allah suka dengar rintihan Allah suka dengar ibtihal Rayuan kita kepada Allah Tuhan nak tengok setara mana Hati kita bergantung dengan Allah Azza Wajalla Lagi lama dia beri peluang Lagi banyak kita mengadu kepada Allah Azza Wajalla. Jalla Walakinakum qawmuntas Tapi kita ni gopoh Mudah nak marah lalu. No. Nah. Oh, ni ada orang ustaz saya tiga kali dah pergi umrah ni. Habis, kenapa doa saya tak, tak saya tak kabul lagi? Eh kata sikit tiga kali tu. Sikit. Cuba tanda tu tu. Ahli kata doa Nabi Musa nak suruh Firaun binasa 40 tahun barulah tenggelamnya Firaun. Berapa tahun? doa Nabi Musa. Nabi ni doa mustajab. enggak kita doa kita. Kalau kalau baru 2 3 4 5 tahun tak mustajab lagi, teruskanlah. Jangan kecewa dengan Allah Azza wajalla sebab Allah nak dengar suara kita, merayu, merintih, mengadu kepada Allah Azza wajalla, mungkin dia akan beri yang terbaik kepada kita, insya-Allah. Yakin. Macam mana kita tak yakin? Allah kata ud'uuni. Ha. Astajib lakum. Mung doa, aku perkenankan. Tapi kenapa kita doa Tuhan tak perkenan? Hai. Siapa kata Tuhan tak perkenan? Semua doa kita diperkenankan oleh Allah Azza wa Jalla. Cuma cara Tuhan nak menunaikan hajat kita tak sama dengan kehendak kita. Baik. Bak doa kita tangguh dulu. Ya kita nak linuriyahu min ayatina. Allah Taala nak tunjuk kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebahagian daripada tanda-tanda keagungan Allah Azza wa Jalla ke tanda hak besar sekali macam mana dia boleh berjalan daripada Mekah Baitul Maqdis satu malam besar ke tak besar tanda apa nama jet yang bawa nabi dari Mekah ke Baitul Maqdis apa nama nama apa burak tuan-tuan dan puan-puan pernah tengok burak tengok dah eh tak tengok Sila-sila ada dah gambar tepek rumah <laughs> Uh, nak tengok pergi kedai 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 keda mamak India tu dia depa jual, jual jual apa ni frame-frame gambar tu ada gambar buruk muka perempuan wanita tubuh kuda ada saya jemose so ya kita mudah nak cek buruk persu tu sebab ada tindik di hidung <laughs> ada orang kata gambar kena tak betul ke buruk ni kata betul Oh lagu ni ke? Dia kata Bora India tengok ada tindik gitu juga. Bora India tu lagu tu. Tapi betul dalam kita Nabi sebut Bora Bora ni kecil ah ya? macam kuda ataupun apa ni kecil daripada baral. Baral tu kuda dengan donki bini keluar baral. Kuda dengan keldai dia mekah dua tu. Keluar keluar baral nama dia. jadi ha, rupanya baral-baral ni ambil orang Arab tu juga. Dia kata anak baral ni. Orang putih ni kau belajar di baral ada. Jadi kuda nikah dengan dongki jadi barah ha, Ah mudah jadi dia. Ya dia yang, yang, yang betulnya kuda yang mari dia dia jadi kenderaan tunggak kuda ni apa ni barang ni lah apa ni borak ni jet rasmi para nabi. Diceritakan bahawa yang bawa Nabi Ibrahim daripada Baitul Maqdis nak mari tengok anak dia Ismail yang dia tinggal di Mekah tu naik borak tu. Ha, jadi bila bila borak ni tak kenal dia dia buat payah waktu nabi nak naik tu oh, susah sikit ibrah kata ya, Burak, nak kenal siapa tu siapa nak naik mu tu, buat payah-payah jadi burak ni kenderaan para rasul yang terdahulu maka bila diperkenalkan nabi sallallahu alaihi wasallam barulah burak tu tunduk dia malu duduk molek-molek maka nabi sallallahu diperkenalkan dalam perjalanan ini diperlihatkan banyak benda-benda uh, riwayat-riwayat yang panjang ada yang sahih yang tak sahih linuriyahu min ayatina di antaranya banyaklah perkara-perkara yang menjadi penyakit-penyakit uh, masyarakat dia panggil amradul mujtama ha, apa nama apa nama dia panggil ni amradul mujtama mana penyakit yang menimpa masyarakat di antara penyakit yang menimpa masyarakat ni apa dia yang kita selalu dengar yang kita selalu apa ni ulang-ulang benda sama ni nabi tengok orang okay, contohnya pemakai riba riba ni satu benda ada orang kata jinayah jijik ada orang kata tak riba zaman kita hari ni dosa riba ni jenayah atau tidak tak kalau rasuah jinayah pasal apa rasuah jinayah riba tidak jinayah Kenapa? Eh? Sebab tidak diwartakan oleh kerajaan riba itu satu dosa. Tapi kalau rusuh akta ke tidak? Eh? Sudah diaktakan akta. Baik sebab itu hanya lama dah duduk, duduk minta dengan kerajaan supaya mewartakan bahawa riba ni tuan-tuan ingat satu dosa besar disebut oleh Allah dalam Quran Tuhan sebut apa? Tuhan sebut riba. Siapa dia tahu dosa riba dia buat juga fa'zanu zanu minallahi wa rasulihi muishtiah perang dengan Allah dengan Rasul. Saya ingat ke Ibnu Abbas kata apa radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu dia kata siapa dia tahu riba tu dosa dia buat juga ah ha, bawalah senjata untuk berperang dengan Allah dengan Rasul di akhirat Ilahi. Tiba-tiba kita rasa hey, tak ada masalah apa-apa. Tak. itulah kita bila pihak kerajaan bank negara buat panel syariah untuk uh, menyemak saham-saham perjalanan-perjalanan ekonomi ini kita kata ada faedah besar tapi masyarakat ni dia kata serupa ya eh bank tu lu tu nah jadi kita kata janganlah gitu macam bila berlaku isu KWSP yang telah di ada hak Islam ada tak Islam Ramai lagi orang tak pindah. eh, pindah pindah apa rugi dia kata. Waktu boleh bonus orang panggil apa? Bonus ke apa? Dividen. Oh. Ha. tak pindah tu banyak pada ha pindah ke ke Islam. Dia terugi. kata subhanallah. Kalau orang Islam boleh kata rugi duit dia duit dalam perbankan dalam sistem yang patuh pada syariah insyaallah kita kata insyaallah sebab nak kata peratus satu peratus sukar juga Hock ni pun rasa rugi, macam mana kita nak tengok? Ha, jadi para jemaah sekalian, banyak di antara perkara yang dilihat oleh Nabi SAW, penyakit masyarakat, iaitu orang yang makan daging orang, iaitu orang yang mengumpat. Hey. Jadi saya tengok, para jemaah sekalian, kita mengatakan bahawa, nak belajar israq dan mi'raq ini, tujuannya banyak perkara yang kita kena belajar, Allah Ta'ala nak tunjuk kepada kita linur yahumin ayatina Allah Ta'ala nak tunjuk tanda-tanda kekuasaan Allah Azza wa Jalla satu apa ni innahu huwas samiul basir Allah Ta'ala mendengar dan Allah Subhanahu Ta'ala melihat kepada apa yang berlaku Tuan-tuan kena ingat Sebelum berlaku Israq dan Mi'raj ada berapa peristiwa yang menyayatkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam Ada empat peristiwa besar Peristiwa yang pertama wafatnya Khadijah. Wafat mati wafatnya Sayyidah Khadijah bukanlah mati, mati macam isteri orang lain. Kita tahu tuan-tuan yang kehilangan kematian isteri sedih. Tak. Tapi Khadijah ada perkara lain yang yang menyebabkan Nabi sangat sedih dengan kewafatan dia sebab dari sudu penyokong setia dalam dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah ini penyokong setia. Penyokong setia dalam rumah. Satu. Kemudian mati pula Abu Talib. Abu Talib mati. Tuan-tuan kena bayangkan, man huwa Abu Talib? Siapa Abu Talib? Pak saudara Nabi. Kebetulannya pak saudara Nabi ni salah seorang daripada pemimpin Quraisy di Mekah dia sayang kepada Nabi SAW sungguh-sungguh sayang dia jaga Nabi daripada umur berapa tahun kalau Nabi tak makan dia tak bagi pada anak dia makan kan makan anak dia lagi Ali siapa-siapa lagi Abu Talib lah, anak Abu sayang ke Nabi bila Abu Talib mati tuan-tuan bayangkan Khadijah dah tak ada di rumah keluar daripada rumah pemimpin yang memberi sokongan dari sudut politiknya iaitu Abu Talib juga tidak ada selepas Abu Talib tak ada siapa yang memegang tampuk pemerintahan di Mekah? siapa dia? siapa? Abu Lahab pak darah dia, adik-beradik -adik Abu Talib juga tu. Abu Jahab bukan adik-beradik -adik. jangan lupa kita punya sejarah Abu Jahab bukan adik-beradik -adik. Dan ini ada setengah penceramah dia kata, oh pak saudara Nabi Abu Jah kata bukan. Pak saudara ni adik-adik ayah dia baru jadi pak saudara. Jadi Abu Lahab naam. Makanya tampuk pemerintahan Mekah tak ada lagi Abu Talib, sedaklah Abu apa ni, Abu Lahab meretasnya. Ha tak ada dah abang kita. Kita nak buat berapa pun boleh. Dan Abu Jahal hanya ada sekali. Selepas daripada itulah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam diganyang, dikhianati, ditekan, oleh puak-puak kafir yang begitu dahsyat maka Allah Subhanahu Wa Taala satu lagi waktu itu juga berlakunya tekanan sekatan ekonomi dia panggil al-muqataah sekatan ekonomi terhadap nabi sallallahu alaihi wasallam anak-anak nabi dan orang-orang yang membela nabi sehingga mereka ni diboikot selama 3 tahun Tiga Peristiwa yang keempat Penghinaan yang Nabi kita salah terima di ta'if Jadi ada empat peristiwa Maka sebab itulah Allah SWT bawa Nabi kita SAW naik Berjalan Isra' Mi'raq Dia panggil tasliyatan Apa benda tasliyatan? Nak menenangkan hati Nabi SAW yang berduka cita Siapa dia tak duka dakwah kita dihalang Siapa yang tak duka Perjalanan hidup kita dalam kekosongan isterinya tak ada Pak saudara dia yang bela dia juga sudah tidak ada Maka ketika itulah Allah SWT bawa Nabi kita SAW Merat ataupun israk Supaya Nabi kita tenang Jadi dalam peristiwa ini Nabi kita diberi peluang untuk berulang alik Berapa kali? Daripada lima puluh Nak jadi lima Berapa kali berulang alik? sembilan kali peluang besar ke tidak nak mengada Allah Azza wa Jalla Jawapnya peluang eh sebelum Nabi hak cerdik cakap dengan Allah Ta'ala nama dia Nabi Musa AS tuan-tuan kenal ke tidak Musa ni gelaran dia apa Nabi Musa apa gelaran dia Nabi-Nabi kan ada gelaran kan Ibrahim Khalilullah ha Musa Kalimullah nah, Ingat boleh Musa Kalimullah Apa makna Kalimullah Orang yang banyak berkata-kata dengan Allah nah, Dia cerdik Nabi Musa dia cerdik Allah tanya sepatah dia Wa ma tilka biyaminika ya Musa Ada apa tangan Musa Nabi Musa kan pergi tongkat Jawab tongkat sudah lah asal Habis Dah dia nak cakap banyak dengan Allah dia sebut Haza asaya As, Tukar saya dia Ni ha ni saya bawa hamba halau kambing dengan dia, saya kait daun-daun untuk makan kambing dengan dia. Itu dia panggil orang yang cerdik nak ambil peluang untuk bercakap dengan Allah Azza wa Jalla banyak. Ha ni cerdik. Kita hari ni pula terlebih cerdik. Kau tak leh ni. Ha? Biasanya kita ni kalau mari ustaz-ustaz, tuan-tuan guru, alim-alim cuba kita pergi duduk kat dia, khidmat dia dah. Daripada dia turun kereta kita ambil beg dia contohnya. Tu lu pergi tu dia ke apa. Banyaklah boleh cakap dengan dia saja. Kita siap lima soalan kau minggu ni. Oh, ustaz mai ngajar minggu ni saya nak siap tiga soalan, lima soalan contohnya. Ambil peluang tanya. Itu dia panggil peluang. Tapi kalau duk mai jauh-jauh nak tanya khabar pun tak ada. Tak ada nak kaya. Hak dia ke apa? Tanya ustaz di makan dia maka, duk ambil prank, ambil gambar selfie. Oh, patut tak penuh di Facebook dia tu bersama ulama tanya orang mengajar lah sak perak lari mana ada sama ulama lagi tu tuan-tuan ke anak baru ya uh, khatam surah at-tahrim Allah Ta'ala sebut pada kita dua dua kategori wanita dalam Al-Quran uh, daraballahu masal lazina aman lazina kafaru mra'atan wa Allah Ta'ala bawa bandingan kepada kita dua wanita kafir duduk di bawah dua orang Nabi Maka di sini ulama tafsir bertadabur dia kata duduk dengan orang baik tak semesti jadi baik kalau kita tidak nak jadi orang baik. Ha, ini bahaya. Jadi Nabi Musa alaihissalam ambil peluang berkata-kata dengan Allah Azza wa Jalla, baginda Nabi sallallahu alaihi ambil peluang, Allah Taala beri peluang untuk turun naik, turun naik bercakap berkata-kata dengan Allah sehinggalah sampai lima tu pun Musa kata, lima pun tak ada lagi ni." Ha, Nabi kata tak lagi dah. Malu dah ni sekat lima pada lah. Lepas tu lah Allah Ta'ala wahyu qad amdaitu faridati. Tuhan kata tak berubah dah. Lima ni kalau minta lagi pun tidak dikurangkan cukup lah setakat lima. Maka para jemaah sekalian yang paling besar dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj ini iaitu Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita salat kalau kita baca dalam kitab jawi, kitab syadawak fatani, dia sebut sebagaimana, as-salatu mi'rajul mu'min solat ha apa dia miraj maknanya kita naik roh kita ni nak naik dengan Allah azza wajalla melalui apa melalui solat nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra dan miraj tidak diiringi oleh sesiapa kecuali jibril alaihi salam waktu nak pergi hijrah cuba tuan-tuan buat analogi perbandingan waktu nabi nak hijrah waktu nak hijrah berapa orang iri di dia Sayyid Anwar Bakar lagi Abdullah bin Urayqah gay pemandu jalan Amir bin Fuhairah pembantu Sayyid Anwar Bakar pak orang dia berjalan dengan kuda dengan unta dia kenapa dalam peristiwa yang besar ke langit ni nabi tak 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 awak Abu lagi sekali leh kenapa ha, ini ini dia panggil hikmah jawabnya tuan-tuan kau ada nak siapa-siapa nak bagi jawapan kita orang panggil interaksi sikit malam ni ada hop sedia nak jawab silakan kenapa dalam peristiwa hijrah beberapa orang yang mengingat Nabi SAW dalam peristiwa Isra' Mi'raj Yamsi Liwahdi berjalan seorang dia je Ha. Kalau boleh jawab ni insya-Allah boleh jawab. Cuma biasalah. Malah nak tunjuk pandai kau Ha Kalau orang tanya banyak mana kita semaya sunat sehari-hari, eh tak boleh jawab ustaz. Kenapa? Takut riak. Kau ni betul saya jawab tu bukan tak tahu, takut orang kata pandai dah. Baik, nak dengar jawapan. Mai kita jawab. Dalam perjuangan dakwah jihad tak boleh kita jalan seorang. Mesti ada pembantu setia, mesti ada orang yang merancang strategi, mesti ada penyokong, mesti ada penyokong-penyokong yang datang. Tengok dalam peristiwa uh, hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia mula dengan dia sendiri sebagai ketua, Saidina Abu Bakar sebagai orang panggil penyokong setia, Amir bin Fuhairah sebagai pembantu, Amlullah bin Urayqit walaupun uh, tidak lagi Islam tapi pakar strategi dalam perjalanan mana kita dalam bidang dakwah kita tak boleh buat kerja seorang buat kerja seorang tak jalan jawab dia oh, aku pandang belakang buat tak jadi tak so, saya kata nak rakai kamera apa saya ingat tak so kena buat kerja sendiri jadi kita kena ada orang-orang yang pakar dalam bidang-bidang masing-masing inilah ini yang panggil strategi dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj alaqatuna bi rabbina hubungan kita dengan Allah tak perlu ramai-ramai. Karena itulah menjadi da'bus salihin, menjadi amalan, menjadi rutin kehidupan orang saleh bila ke waktu yang paling mereka bergembira iaitu di akhir malam. Sebab apa di akhir malam waktu kita bermunajat dengan Allah Azza wa Jalla. Ya semur roh kita ni perlu kepada perlu pada apa? perlu pada sentiasa berhubung dengan Allah Azza wa Jalla dengan apa? Dengan kita salat. Dengan kita zikir. Dengan kita baca Quran, kita tadabbur Quran, menghayati kalam Rabbina. Sebab itulah para ulama menjadikan waktu malam waktu mereka bersunyi dengan Allah dengan cara mana? Sama ada dia baca Quran, yang paling tinggi darjat baca Quran ketika kita salat. Allah oh, Ustaz, we, nak baca solat macam mana? Tak hafal Quran, Alhamdulillah hari ini sudah ada depan kita keluar besar-besar tu beli hotel. Ah apa beli alat ni dipanggil alat gadget ni senang lagi tak. Ah oh, patu nak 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 tukar nak tukar apa ni muka surat lain. Alah kalau sekat serik gitu tak taklah bergerak banyak lagi. Nah, boleh. Dalam solat sunat ada kelonggaran. Oi saya tak mampu nak berdiri. Ha duduk. Doa atas kerusi ni tak Quran ni baca Allahu akbar. Mai sunat boleh masalah kita hari ni Humaya Perdu duduk atas kerusi juga ada masalah Hai, sensitif tu orang sakit lutut berapa orang dah kalau ada atas kerusi minta maaf kalau ada atas kerusi murah balik betul kau tak boleh duduk anak berapa orang orang semaya atas kerusi saya panggil kata bang Pak Haji berapa lama dah semaya atas kerusi ni dia kata lama dah Pasal apa? Oh, Aduh, macam-macam lah halas sakit pinggal sakit tu. Kaca tu tengah kerusi semaya boleh tak? Pasal kita tengok dah waktu dia buah tadi berdiri, boleh pun. Ha, tu tak kita ada pasal malam lagi tu. Kalau kita ada pasal malam, rasa laju lagi. Ha, tak ada apa. Maknanya, kita kena tengok. SOP tu ada. Ha, tapi dalam bak solat, solat, solat malam, ada ruangnya untuk kita ambil kelonggaran solat sambil duduk boleh malam ni saya nak travel naik bah ke Kuala Lumpur ambil wuduk siap-siap duduk atas bah tu maya siapa kau siapa ketidur tidur boleh Allahu Akbar sahabat kata aku tengok dalam perjalanan nak aku tengok Nabi kita solat malam di atas kenderaan dia atas hunta dia dia nama ya jadi solat sunat ni atas kenderaan bagi orang musafir dibenarkan tak kira ada kiblat mana tak apa isyarat ya tunduk isyarat tapi kalau kita sehat wal afiat kita masih lagi boleh sujud pada Allah Subhanahu taala di atas lantai kenapa kita nak sujud dengan isyarat waktu kita semaya fardu kita hati-hati para jemaah sekalian jadi waktu yang paling cantik untuk kita bermunajat dengan Allah Azza wajalla yaitu lah perhubungan kita dengan Allah di akhir malam karena itulah waktu kita sunyi hanya bainana wa baina rabbina di antara kita dengan Allah Azza wajalla itulah waktu yang paling yang paling apa? Jadi yani Nabi SAW tu di akhir malam Nabi kita berjalan seorang-seorang Kenapa? Sebab alakah kita dengan Allah Tak perlu perantaraan Terus kepada Allah Azza Wajalla. Nak berdoa, doa minta dengan Allah Nak bermunajat, nak dengar Allah Ta'ala bercakap dengan kita Buka Quran baca Dua hari, tiga hari ni sibuk dengan Orang kapi negara mana Apa? Sweden. Bakar Quran Berapa buah dia bakar? Sebuah bakar Quran Sebenarnya Hikmah Allah Ta'ala dia membakar semangat kita Untuk apa? Untuk baca Quran Apa Hana kata Kalau lah orang yang bakar Quran kita marah Kenapa pula kita tak murajaah balik diri kita Aku baca Quran aku duduk hari ni Oh tapi isu bakar Quran ni Pagi pagelak duduk atas meja ha. macam cerita orang okay, dulu kan Kok marah ke Amerika dulu masa bom negara mana gitu? itu. Oh, tumbuk meja kedai kopi. Amerika ni hak berbom kata. Terbalik meja apa ni gelas kawan itu marah tu kedai. Kata meh rumah demo tu kata apa kedai kita ni. Nah. Eh sudah sudah marah ke Amerika. <laughs> peh waktu big peh peh peh. Made in USA. Bahasa perang kata apa ni mulut mulut duduk mereka Amerika duk duduk kata Amerika. Ni apa cerita lah ni? jadi kita sekarang ini kalau kita kata kita sayang ke Quran, orang kafe itu bakal Quran, ya Allah, Mari kita mengaji Quran. Kita tak ada buku Quran. Kita belajar biar kita boleh kena Quran. Nak apa Quran kita kata tak sempat dah masa sudah tua, kita hafal beberapa surah yang menjadi rutin amalan kita dah. baca surah-surah al -surah, surah, ayat lazim kita baca, surah apa ni hak kita baca malam-malam sebelum -malam tidur ni. Surah Al-Mulk. Ingat dah surah Al-Mulk? Ingat dah. Dia tak malas dah baca kita tak kita ingat. Nabi kata hiyal mani'atu. 30 ayat ini kalau kita baca menjadi penghalang daripada azab kubur. Bukannya gantung gitulah, kena baca menghayati barulah kita semangat. Insya-Allah. Jadi kita kata kalau lah orang putih tu orang kafe tu bakar Quran uh, dia sebenarnya dia nak membakar semangat kita kadang-kadang kita ni lemah terlupa mai kita bakar semangat jadi para jemaah sekalian, yang paling besar sekali rahmat Allah Taala bagi kepada kita, Nabi kita Isra seorang dia sebab apa? Kita Mi'raj nak menghadap Allah tak perlu ramai-ramai. Abi kenapa di solat solat jemaah ni? Lima kali sehari kena sembahyang jemaah di masjid. Setiap minggu kena apa ni solat Jumaat di masjid laki-laki. Setiap tahun kita ada perhimpunan air raya Itu nak menunjukkan kekuatan umat Islam Kesatuan umat Islam Lagi ramai umat solat jemaah Bermakna negeri itu Kariah itu mantap dia punya kekuatan dia InsyaAllah mudah-mudahan semangat kita uh, Israq merah kita ni Kita juga akan semangat juga untuk menjaga solat kita Untuk jaga Quran kita Untuk jaga perjalanan hidup kita Kita mengatakan hijrah nak berpindah Perjuangan Islam perlu pada strategi perlu pada jemaah, perlu pada kumpulan, tapi untuk kita ibadat kepada Allah Subhanahu Wataala, ibadat peribadi kita cukup dengan kita buat seorang-seorang. Tetapi untuk menunjukkan kekuatan umat Islam perlu pada salatul jamaah, salatul jumaah dan juga salatul aida ini dua hari raya. Akhir kali Allah Taala Inna huwas Samiul Basir. Allah Taala Maha Mendengar dan Maha Melihat. Mana Tuhan dengar belakang apa yang kata ke Nabi. Allah Taala lihat apa semuanya yang dibuat oleh Rasul, kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu jangan takut. Jadi para jemaah sekalian, eloklah di musim Isra Merah ni belilah buku-buku yang ditulis tentang Al Isra wal wa Mi'raj, tapi ingat banyak buku yang anda dah baca, dah semak, kebanyakannya bercampur tentang sohai tak sohai dia punya uh, dia punya maklumat. Jadi kita kena cari yang baik-baik, macam kalau kita baca dalam kita Ar-Rahikul Maktum contohnya dalam bait Isra Merah saja atau kita kita sirah lain yang yang di apa ni diperhalusi seperti sirah Ibnu Hisab apa ni Ibnu Katsir contohnya insyaallah uh, selamat kita terima maklumat yang baik kadang-kadang kita bercampur benda yang pelik-pelik jadi kita tak naklah agama kita ni agama berdasarkan kepada fakta berdasarkan kepada maklumat bukan agama yang boleh direka-reka dibuat sendiri tidak jadi alhamdulillah uh, mudah-mudahan ada manfaatnya perbincangan kita pada malam ini subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh